Ya. Assalamualaikum and hello guys. Awal tahun hari tu aku ada buat satu video dengan ML Studio. Aku bercakap tentang masalah karoshi ataupun masalah kematian disebabkan terlebih kerja yang berlaku di Jepun. Hari ini aku nak bercakap tentang satu lagi masalah yang banyak berlaku di Jepun. 孤独死した65歳以上の高齢者の数が去年初めて3000人を超え、統計を取り始めた13年前の2倍以上に増えたことが分かりました。 Pada tahun 2000, ada seorang lelaki berusia 69 tahun meninggal dunia di Jepun. Tetapi kematian dia hanya disedari 3 tahun selepas dia meninggal dunia. Jadi kematian sebegini di Jepun dikenali sebagai kodokushi, atau bahasa Melayu dia lebih kurang mati keseorangan. Dan fenomena yang dimaksudkan dengan kodokushi ni adalah apabila seseorang tu meninggal dunia tetapi kematian dia tidak disedari buat masa yang sangat panjang, sama ada beberapa minggu sehinggalah beberapa tahun lamanya. Masalah kodokushi ni merupakan masalah yang sangat banyak berlaku di Jepun. Lebih kurang 30,000 kematian dilaporkan setiap tahun melibatkan masalah kodokushi. Dan kebiasaannya masalah kodokushi ni lebih banyak melibatkan golongan warga emas berusia 60 tahun dan ke atas. Kalau kita tengok di Tokyo saja pada tahun 2017, lebih daripada 5,000 kes kodokushi melibatkan golongan warga emas berusia 65 tahun ke atas. Betapa banyaknya masalah kodokushi ni berlaku di Jepun sehinggakan ada banyak syarikat ditubuhkan khas untuk membersihkan rumah-rumah yang terlibat dengan masalah kodokushi ni. Kalau kita tengok video proses pembersihan rumah yang terlibat dengan kodokushi ni, kita boleh fahamlah kenapa syarikat-syarikat macam ni diperlukan. Sebab bukan saja rumah tu dalam keadaan yang sangat bersepah, tapi kawasan si mati ditemui juga biasanya dah dalam keadaan yang reput dan sebagainya. Jadi ini memerlukan kepakaran yang agak tinggi untuk membersihkan kawasan yang terlibat tu. Ada banyak faktor yang dibincangkan kenapa masalah kodokushi ni semakin meningkat di Jepun. Dan antara faktor yang dibincangkan adalah kerana peningkatan warga emas di Jepun yang tinggal seorang diri. Jepun ni memang negara yang sangat ramai warga emas. Kalau tak silap, lagi ramai orang tua di Jepun berbanding dengan kanak-kanak. Pada tahun 2000, ada lebih kurang 580,000 warga emas yang tinggal seorang diri. Dan jumlah tu meningkat kepada 1.5 juta pada tahun 2015. Jadi peningkatan ni secara tidak langsung menyebabkan masalah kodokushi ni juga bertambah. Antara faktor lain yang dibincangkan, ramai juga golongan di Jepun yang tidak pandai bergaul dengan masyarakat. Jadi mereka lebih suka untuk mengasingkan diri daripada masyarakat. Tambah pula dengan kemajuan teknologi kebelakangan ni, mereka tak perlu keluar rumah untuk membeli barangan keperluan seharian. Semuanya boleh dibeli secara online. Jadi keadaan ini menyebabkan mereka lagi mengasingkan diri daripada masyarakat, sehingga kan apabila mereka meninggal dunia di dalam rumah sendiri, masyarakat sekeliling tak sedar tentang kematian mereka. Dan satu lagi, masalah kodokushi ni lagi banyak berlaku pada golongan lelaki berbanding dengan wanita. Sebab dulu biasanya di Jepun, golongan lelaki lagi sinonim bekerja di syarikat dan perempuan pula lagi sinonim menjadi suri rumah, menjaga keluarga di rumah. Jadi apabila golongan lelaki ni meningkat tua dan mereka kehilangan isteri sama ada bercerai ataupun mereka kematian isteri, mereka tidak pandai menjaga diri sendiri dari segi memasak makanan yang berkhasiat dan juga membersihkan rumah. Jadi hal ni menyebabkan mereka tinggal dalam keadaan yang sangat tidak menyihatkan, dan ia menyebabkan golongan lelaki ni lagi mudah terkena masalah kodokushi ni berbanding dengan wanita. Dan walaupun aku kata tadi masalah kodokushi ni banyak berlaku pada golongan warga emas, tapi ni tak bermaksud orang muda tak ada masalah kodokushi ni. Kes kodokushi ni juga ada berlaku pada golongan muda, dan yang menyedihkannya kerana biasanya bila kes kodokushi ni berlaku pada golongan muda, faktor kematian tu adalah kerana bunuh diri. Masalah kodokushi ni mempunyai pelbagai kesan kepada masyarakat. Yang pertamanya kepada keluarga si mati sendiri, sekiranya ada, akan meninggalkan kesan trauma dan kesedihan yang mendalam. Kepada jiran-jiran tetangga sekeliling pula biasanya akan menyebabkan suasana yang kurang menyenangkan, sama ada daripada segi bau yang kurang menyenangkan, ataupun menyebabkan suasana yang menyeramkan. Kita boleh bayangkanlah macam mana kalau jiran sebelah rumah kita meninggal dunia tapi kematian dia cuma disedari 2 minggu selepas tu. Kepada tuan rumah pula, kerana di Jepun ni ramai yang hidup menyewa berbanding dengan membeli rumah. Jadi apabila penyewa ni terlibat dalam kodokushi ni, tuan rumah terpaksa keluarkan duit untuk mengupah syarikat-syarikat untuk membersihkan rumah yang aku katakan tadi. Dan biasanya kos pembersihan rumah ni sangatlah mahal. Boleh mencecah sehingga 500,000 yen, lebih kurang RM20,000 Malaysia. Dan mungkin lebih lagi bergantung kepada kes-kes tertentu. Dan bukan sahaja kos pembersihan, biasanya tuan rumah juga terpaksa menanggung kerugian disebabkan rumah sewa dia tu terbiar kosong buat masa yang agak lama, kerana biasanya orang tak berani nak sewa rumah yang baru je ada kes kematian ni. Jadi pengajaran daripada masalah kodokushi di Jepun ni, aku rasa yang pertama sekali kita boleh nampak betapa pentingnya untuk menjaga silaturahim atau bertegur sapa dengan masyarakat sekeliling. Selain daripada tu, kita nampak juga kepentingan menjaga hubungan dengan ibu bapa ataupun keluarga walaupun kita hidup berjauhan. Dan kepada golongan lelaki pula, kita kena sedarlah yang memasak makanan berkhasiat, menjaga kebersihan rumah tu bukanlah tugas wanita, tapi ini adalah satu skill yang semua manusia perlu ada untuk teruskan hidup. Jadi kepada golongan lelaki, silalah belajar memasak dan menjaga kebersihan rumah. Jangan
jangan mengharap pada golongan wanita semata-mata. Jadi itu je lah video untuk kali ni. Apakah pandangan kamu semua tentang masalah Kodogushi ni? Jangan lupa tinggalkan pendapat kamu di dalam ruangan komen di bawah. So that's all for today. Thank you for watching. Until next time, may peace be upon you.